Setiausaha Agong Gabungan Rakyat Sabah, Masidi Manjun, menegaskan bahawa pemimpin Bersatu Sabah membuat keputusan sebulat suara meninggalkan Bersatu demi kepentingan Sabah dan kebaikan Malaysia. Merujuk kepada peningkatan retorik kaum dan agama, melibatkan beberapa parti dari Semenanjung terutama menjelang PRU lalu, Masidi berkata ia tidak konsisten dengan nilai Sabah dan Sarawak yang berbilang kaum dan agama. Beliau menekankan bagaimana rakyat Sabah yang berbilang kaum dan agama hidup harmoni selama berabad-abad dengan mengatakan mereka mahu terus melindungi warisan budaya dan sosial mereka daripada dicemari dengan nilai bukan dari Sabah. Awal hari ini, pengerusi GRS dan Ketua Menteri Sabah Haji Jinur berkata beliau dan pemimpin Bersatu Sabah yang lain akan meninggalkan parti itu. Tambahnya, mereka akan menubuhkan parti tempatan baharu. Haji Ji berkata langkah pemimpin Bersatu Sabah meninggalkan parti itu berdasarkan bahawa status quo tidak boleh dipertahankan lagi.